Seorang bapa yang lumpuh, Razali Ahmad, 53 tahun dari Kampung Lakluk dalam Jertih, Besut, Terengganu, menitiskan air mata gembira melihat tiga orang anaknya menerima pakaian baru hasil keprihatinan pihak tertentu. Sebelum ini, impian itu bagai tidak mampu direalisasikan. Berikutan penyakit kronik yang dihadapinya menyebabkan beliau hilang punca pendapatan. Impian itu akhirnya tercapai apabila kesempitan hidup keluarga ini mendapat perhatian Adun Jertih, Datuk Fahmi Yusof Razali kelihatan sebab ketika menghormati Datuk Fahmi dan bersama isteri Tuh Puan Roslina Daud menemani anaknya memilih pakaian di Pasar Raya Giant Jertih.